Kerajaan Negeri Pahang menyerahkan sebanyak RM570,000 kepada atlet-atlet Pahang yang berjaya meraih pingat pada Sukan Malaysia Sukma di Sarawak baru-baru ini. Insentif ini sebagai tanda penghargaan dan motivasi kepada mereka untuk terus berusaha pada Sukma akan datang di Selangor. Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata, walaupun kontingen Pahang mengekalkan kedudukan ke-9, mereka telah menunjukkan peningkatan dalam pengutan pingat emas dan gangsa berbanding Sukma 2022. Pencapaian ini membuktikan bahawa peningkatan insentif dijanjikan kerajaan negeri berjaya memberi semangat kepada kontingen untuk melakukan perubahan yang positif. Tujuan kita supaya ada peningkatan. Dan alhamdulillah, walaupun peningkatan itu sedikit, tapi yang pentingnya ada peningkatan. Dan saya sangat optimis, yakin bahawa atlet kita daripada Pahang boleh dan berupaya meningkat. Dan kita berupaya untuk mendapat sasaran yang lebih daripada apa yang kita dapat pada Sukma di Sarawak. Menurutnya, kerajaan negeri sebelum ini telah bersetuju untuk menaikkan kadar insentif bagi pemenang pingat emas kepada RM6,000 berbanding RM4,000 untuk individu. Sementara bagi kategori berpasukan, setiap anggota kini menerima RM2,000 berbanding RM1,000 sebelum ini. Seramai 161 orang atlet menerima insentif kemenangan Sukma Sarawak 2024.